Assalamualaikum. Saya, nama saya Adriana Amani, binti Anwar. Saya Nurul Maisarah binti Muhadi. Kami berdua dari kelas E3. Okey, cuba teka kita kami nak cakap pasal apa sekarang? Hmm, pasal apa eh? Hmm. Siapa tahu? Hmm, tak ada siapa tahu kan. Hmm. Kita nak cakap pasal ni. Hmm. Okey. jadi jom kita saksikan. Hai, Adana. Hai, Nurin. Awak nak tahu tak, sejak kebelakangan ni saya banyak perhatikan cara bagaimana orang menggunakan media sosial dan saya rasa isu kerancuan bahasa menjadi satu perkara yang sangat biasa berlaku dalam kalangan masyarakat hari ini. Terutamanya, golongan muda macam kita. Betul tu, Nurin. Saya pun ada perasaan juga. Apabila saya baca komen dia kat TikTok mm -hmm. atau Instagram, saya pun keliru sama ada dia menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Tapi, saya nak tanya, apa maksud sebenar kelancuan bahasa tu? Ramai orang yang guna istilah ni tapi tak faham maksud dia dengan tepat. Wow, soalan yang bagus Adriana. Secara ringkas, kelancuan bahasa bermaksud penggunaan bahasa yang tidak tepat. Sama ada dari segi struktur, ejaan, tata bahasa, sebutan atau penggunaan kod bahasa yang bercampur adun. Perkara ini kebiasaannya uh, berlaku apabila seseorang menggunakan lebih daripada lebih daripada satu sistem bahasa dalam satu konteks. Rancuan bahasa ini bukan hanya berlaku dalam media sosial dan anak, tapi juga sering berlaku dalam pertuturan seharian kita. Oh, maksudnya uh, dalam ayat tu dia mencampurkan bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu lah. Ya, yeah, betul tu. Hmm. Oh. Hmm. Itu adalah contoh yang paling jelas. Perkara itu dikenali sebagai kerancuan kod bahasa. Tapi bukan itu sahaja. Ada juga kerancuan bahasa dari segi ejaan, tata bahasa dan sebutan. Oh begitu. Kalau kod, kalau kerancuan bahasa kalau kerancuan kod bahasa tu pula macam mana Lorin? Hmm, kerancuan kod bahasa ni merupakan penggunaan pencampuran kod dalam kaya-kaya kreatif yang melibatkan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris secara ringkasnya kita panggilnya adalah penggunaan bahasa rojak. Perkara ini sering berlaku dalam bahasa lisan dan penulisan. Contohnya, saya dah submit tadi. You boleh tolong explain tak? Oh, betul. Kadang-kadang kita sendiri pun tak sedar kita buat perkara yang sama sebab nak nampak profesional. Betul. Tapi bila kita terlalu biasa dengan cara itu, akhirnya bahasa Melayu kita semakin hilang ketulinannya. Betul Adriana, sebenarnya perkara ini berlaku disebabkan oleh penggunaan bahasa Inggeris dalam pertuturan sehari kita. Pada hari ini, bahasa Inggeris sering digunakan dalam sektor pekerjaan dan sektor pendidikan di negara kita. Untuk pengetahuan awak, fenomena ini dikatakan sudah biasa diterima oleh masyarakat hari ini serta menjadi amalan biasa bagi amalan harian bagi masyarakat yang betul-betul menggunakan bahasa uh, mati lingua. Oh begitu. Saya pun pernah terbaca sebenarnya pasal kod kerancuan bahasa ni. Uh, dikatakan hal ini disebabkan oleh pengaruh daripada filem yang ditayangkan di televisyen. Contohnya dalam filem ke gangster banyak ungkapan yang telah mengalami kerancuan kod bahasa ini. Kita kan pernah <coughs> tonton cerita tu. Hmm. Betul Uh, awak ingat tak ayat ni? Wow, wow, wow Sorry bro oh Jangan, oh sempat -sempat. Jangan sempat sepak Jangan cepat sepak macam oh tu Cakap ada-ada lah Oh, ayat tu Saya pernah, saya pernah, saya pernah ah. Kan? Uh, saya rasa kita ni lebih cenderung untuk mengajuk ayat-ayat Atau ungkapan yang sering disebut dalam film mm -hmm. Pada awalnya, mungkin pencampuran bahasa asing ni dalam ungkapan ayat kita hanyalah sepatah atau dua patah. Namun apabila kita terlalu membiasakan perkara ini, lama kelamaan perkataan bahasa is, bahasa asing itu sendiri buat mampu mendominasikan perkataan dalam bahasa Melayu. Hmm, perkataan bahasa asing mendominasikan perkataan bahasa Melayu. Apa maksud awak? Maksudnya lama kelamaan penggunaan bahasa Inggeris tu contohnya hmm. lah lebih banyak berbanding penggunaan perkataan bahasa Melayu dalam ayat kita. Hal ini boleh menjejaskan bahasa hal ini boleh menjejaskan martabat bahasa Melayu hmm. itu sendiri. Pada masa yang sama, penggunaan bahasa Melayu yang sering kali disilang selikan dengan bahasa Inggeris juga boleh memberikan kesan buruk terhadap individu. Contohnya, uh, saya pernah juga baca tentang pendapat tokoh ini. Dia cakap, individu dilihat seolah-olah mengalami kekeliruan jati diri. Hmm. Tapi Bagaimana pula dengan pandangan negara lain terhadap penggunaan bahasa asing, eh penggunaan bahasa Melayu eh, kita yang dicampur adukkan dengan bahasa asing? Hmm, faham. Betul tu Ariana. Pada pendapat saya, jika isu ni terus berterusan, ia akan mendatangkan kesan yang mendalam terhadap bahasa Melayu. Antara kesannya adalah akan mengakibatkan kekeliruan dari segi pembentukan kata ayat, kosa, frasa, ejaan, sebutan, kosakata dan istilah dalam da, dalam bahasa Melayu secara tidak langsung perkara ini menjejaskan penguasaan terhadap bahasa Melayu dalam kalangan generasi muda. Selain itu, penggunaan bahasa yang betul melambangkan jati diri seseorang individu kerana bahasa melambangkan bangsa. Saya ada pernah terjumpa ayat yang berbunyi seperti Hilanglah bahasa, hilanglah bangsa. Jadi, wow. itu pentinglah bahawa bahasa ini uh, merupakan uh, satu perkara yang sangat penting melambangkan diri kita sebagai rakyat Malaysia. Jadi, saya rasa kita perlu dah memastikan penggunaan bahasa yang digunakan uh, teratur, tepat dan tidak bercampur aduk antara bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Uh, saya rasa kita semua pun tahu kemahiran mendangani adalah satu keupayaan di mana individu mampu memberi tumpuan, memahami dan mentafsir serta memberi maklum balas terhadap bunyi atau pertuturan yang didengar. Jadi, bagaimana pula dengan kesan terhadap kemahiran mendengar Nurin? Apa pandangan awak? Baiklah, pada pandangan saya, kesan utama isu kerancuan bahasa terhadap kemahiran mendengar ialah gangguan terhadap kefahaman seseorang. Hal ini kerana apabila seseorang menggunakan bahasa bercampur atau struktur ayat yang tidak jelas dan tidak tepat, pendengar akan mengalami kesukaran untuk memahami maksud sebenar Perkara yang ingin disampaikan Contohnya Apabila seseorang bercakap Menggunakan ayat yang berbunyi Seperti Aku ada duduk dengan dia tadi Even yeah. aku dah kenal dia lama Awak biasa dengar tak ayat tu? Ya yeah, saya sendiri pun selalu guna Kena ayat tu Untuk pengetahuan awak Ayat tu sebenarnya terdapat campuran Beberapa sistem bahasa Pendengar yang tidak biasa dengan gaya Bahasa begitu Mungkin mengalami kekeliruan Dan mengambil masa yang lama Untuk mentafsir maksud itu untuk pengetahuan awak apabila pendengar uh, bila pendengar mengalami kekeliruan proses mendengar itu menjadi tidak aktif hal ini kerana proses mendengar yang baik bukanlah sekadar menerima bunyi malahan proses mendengar baik adalah pendengar berupaya untuk memahami menilai dan memberi respon apabila bahasa digunakan dalam pertuturan bercelaru dan bercampur aduk proses itu akan terganggu oleh itu, ayat yang sesuai untuk ayat di atas ialah saya berasa agak janggal apabila duduk bersama dengannya tadi walaupun saya sudah lama mengenalinya. Bagaimana pula dengan awak? Oh, saya pula berpandangan bahawa apabila terdapat penggunaan bahasa campuran ini, pendengar akan tidak faham atau keliru dengan makna atau konteks ayat tersebut. Hal ini juga mungkin akan menimbulkan kesalahfahaman akibat daripada salah tafsir ayat yang didengar pendengar mungkin menyalah tafsirkan maksud sebenar yang ingin disampaikan. Uh, contohnya, uh, saya kan pernah cakap macam ni, saya akan confirmkan semula nanti. Jadi dari pada ayat ini, pendengar mungkin akan keliru sama ada Penuntut itu alpuh, ingin memastikan atau menyetujui atau memastikan semula kerana maksud perkataan confirm itu sendiri ialah mengesahkan dan akibat daripada ini kemahiran mendengar terjejas kerana pendengar perlu menekan ke maksud yang ingin disampaikan oleh penutur dan bukan memahami secara jelas ayat itu. Oh betul. Kadangkala saya pun keliru apabila saya bercakap dengan seseorang dia menggunakan perkataan confirm. Saya tidak pasti apa yang dimasukkan olehnya. Baiklah Adana, awak rasa tak sekarang ni ramai orang dah makin kerap menggunakan bahasa campur dalam percakapan seharian? Maksud awak macam mana? Kalau awak nak tahu, uh, penggunaan bahasa campuran dalam percakapan seharian ini merupakan kesan isu kerancuan terhadap bahasa kemahiran terhadap kemahiran bertutur. Baiklah, kemahiran bertutur ni merupakan kegiatan melafazkan bunyi-bunyi yang bunyi dilahirkan daripada alat-alat sebutan Kesan kemarahan bertutur daripada isu kerancuan bahasa terjadi apabila kita terbiasa menggunakan perkataan bahasa asing dalam percakapan. Kuasa kata bahasa Melayu akan menjadi terhad. Awak pernah tak terguna bahasa asing dalam percakapan seharian? Maksud saya, awak tercampur-campur bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Sebenarnya juga sebenarnya. Untuk pengetahuan awak, ramai generasi muda pada hari ini seperti kita Lebih memilih untuk menyebut perkataan daripada bahasa Inggeris Berbanding perkataan bahasa Melayu Sebagai contoh, mereka lebih kerap menggunakan perkataan seperti Ignore, last minute atau thank you Betul, kan? saya patut guna perkataan yeah. Sepatutnya mereka menggunakan perkataan daripada bahasa Melayu Seperti abai, saat akhir dan terima kasih Sebenarnya ketagihan terhadap penggunaan perkataan asing ini akan menjadikan penutur keliru apabila perlu berkomunikasi secara formal dan mereka akan berasa janggal apabila mereka perlu menggunakan bahasa Melayu yang formal dan baku kerana mereka sudah terbiasa menggunakan bahasa Inggeris. Akibatnya pertuturan menjadi tidak jelas dan mesej-mesej mesej yang ingin disampaikan sukar difahami oleh pendengar. Bagaimana pula dengan pandangan awak ada ada? Jadi jika dilihat dari sudut pandangan saya pula dari aspek kemahiran bertutur ni Kerancuan bahasa boleh meruntuhkan keyakinan bertutur individu hal ini demikian berlaku jika penutur kurang fasih dalam menggunakan bahasa Melayu dengan betul hmm, maksud awak maksud saya penutur contohnya penutur ni terlalu kerap menggunakan bahasa rancu sehingga mereka berasa janggal tidak biasa atau kurang faham dalam penggunaan tatabahasa atau istilah bahasa Melayu yang betul. Hal ini mungkin disebabkan mereka kehilangan kosa kata bahasa Melayu. Contohnya, mereka terlalu bergantung pada perkataan pinjaman seperti submit, cancel atau confirm dalam pertuturan mereka. Oh, betul. Saya pun sebenarnya terguna juga perkataan ni kalau saya nak oh, saya nak uh, buat kerja. Betul-betul hmm, saya pun sebenarnya hmm. macam tu juga. Dan apabila mereka terlalu bergantung pada perkataan ini, perbendaharaan kata dan bahasa Melayu akan semakin berkurang yang menjadikan pertuturan pertuturan kita tu kurang bernas, dikerana tidak dan tidak menarik, maaf. Uh, akibat daripada ini mereka akan gugup, gementar bahkan takut untuk bertutur di kalayat ramai menggunakan bahasa baku kerana kurangnya kelancaran dalam bertutur dalam bahasa baku itu sendiri. Pada masa yang sama, mereka akan jelas terlihat tidak yakin untuk bertutur. Hmm. Dan jadi dari pandangan saya sendiri, hmm. uh, daripada yang saya terangkan tadi, saya pun sebenarnya berasa benda yang sama sebab tu saya takut nak cakap depan orang ramai yeah. sebab saya takut saya salah sebut perkataan betul contoh yang paling dekat dengan kita adalah apabila kita membuat pembentangan dalam kelas kadang-kadang kita ada juga terguna perkataan bahasa Inggeris berbanding penggunaan bahasa Melayu Okay, jadi adakah selepas kita berbincang panjang tadi saya semakin sedar bahawa kerjaya bahasa sebenarnya memberi kesan besar terhadap cara kita berkomunikasi sama ada kemah kemahiran mendengar maupun kemahiran bertutur. Betul tu Nurin. Bila bahasa kita bercampur aduk dengan bahasa lain tanpa kawalan, pendengar pun boleh keliru. Nada, maksud dan keindahan bahasa asal pun boleh hilang begitu sahaja. Betul. Betul. Tambahan pula, dalam dunia digital hari ini, isu kerancuan bahasa semakin sukar dikawal. Ramai pengguna media sosial hari ini tidak menyedari bahawa cara mereka menulis dan bertutur di ruang maya turut mempengaruhi cara mereka berkomunikasi di dunia sebenar terutamanya uh, pempengaruh di media sosial. Hal ini kerana ramai generasi muda seperti kita akan mengikut contoh mereka uh, cara dengan oleh cara mereka bertutur di media sosial. Walhal mungkin cara mereka bertutur di media sosial itu terdapat kesalahan yang tidak sepatutnya kita ikut. Tepat sekali. Kalau kita terbiasa menulis dengan ejaan yang tidak betul atau menggunakan campuran bahasa yang berlebihan, Lama kelamaan, kemahiran betul-betul kita juga akan terjejas hmm, Contohnya macam Bila saya mesej awak dekat WhatsApp yeah. Saya akan saya banyak menggunakan bahasa Inggeris kan yeah. Jadi saya, lama kelamaan bila saya nak bercakap dengan awak Secara depan-depan pun yeah. Saya akan gunakan juga bahasa Inggeris tu Sebab saya terlalu terbiasa menggunakannya dalam WhatsApp Untuk bercakap hmm, Jadi kita terbawa-bawa apa yang kita menulis di media sosial kepada, uh, kepada percakapan seharian kita kan Betul-betul okay. Jadi itulah sebabnya penting untuk kita mengamalkan penggunaan bahasa yang betul dan beradab Walaupun hanya di ruang digi, digital Dunia maya sepatutnya dimanfaatkan untuk memperkayakan bahasa Bukan mencemarkannya Saya setuju tu Nurin Kita sebagai generasi muda perlulah menjadi contoh kepada pengguna bahasa yang bertanggungjawab dan tidak menjadikan teknologi sebagai alasan untuk kita melepaskan nilai dan keindahan bahasa Melayu itu sendiri. Hmm, benar sekali, Ariana. Kalau kita kembali kepada big idea kita, iaitu dia kita dimanfaati, adab diteladani, mesejnya amat jelas. Tambahan pula, teknologi hari ini membolehkan kita untuk memperkukuhkan ilmu pengetahuan dan kemahiran berkomunikasi. Kerana um, dalam dalam teknologi hari ini kita dapat uh, mengaplikasikan dan mencari banyak maklumat yang dengan mudah. Betul tak? Tepat sekali tetapi bagi saya adab tetap perlulah kita utamakan dalam setiap perkataan yang ingin ber, kita bertutur mahu pun bertulis. Betul juga Nurin. Dunia, dunia digital tidak seharusnya memisahkan kita daripada nilai kemanusiaan dan kehalusan bahasa sama ada kita berinteraksi secara maya atau bersemuka bahasa yang baik dan beradab mencerminkan kepribadian kita betul jadi kenalah dengan bersesuailah dengan uh, istilah yang berbunyi bahasa melambangkan bangsa betul betul itu jadi saya rasa kita perlulah menggunakan bahasa Melayu yang betul dalam percakapan kita sama ada Uh, dalam percakapan pertuturan seharian maupun dalam dalam media sosial. Betul. Saya rasa lepas ni saya tak akan guna kot. bahasa Inggeris dalam pertuturan saya. Betul. Saya pun rasa macam tu. Kerana apabila kita guna bahasa Inggeris secara berlebihan, dia akan menjatuhkan kita punya kedudukan bahasa Melayu. Malah bahasa Melayu merupakan bahasa yang sangat unik untuk dipelajari oleh semua orang. Betul tu Nurin. Awak perasan tak? Saya dulu dah pernah tanya awak uh, Awkward oh, dalam bahasa Melayu apa? Sebab saya terlalu banyak menggunakan perkataan bahasa Inggeris tu Sampai saya lupa ya, uh, Betul. Perkataan bahasa Inggeris tu dan bahasa Melayu tu apa? Betul, saya juga pernah berada di situasi awak Jadi saya rasa kita perlulah Memastikan bahasa kita guna tu betul dari segi istilah dan semuanya Betul, betul. Saya rasa kita kena mulakan benda ni daripada sekarang sebab kita pun dah terlalu banyak ni menggunakan bahasa Inggeris yeah, Betul, lama kelamaan jika kita biarkan perkara ini berterusan Kita juga akan membawa kepada kerugian Kerana kita tidak menggunakan bahasa Melayu yang sebetulnya Betul, kita lah bakal guru bahasa Melayu Nurin no, Betul, kita patut mendidik anak-anak murid kita Jadi kita bolehlah menjadi contoh Betul tak? Betul, betul Macam mana kita nak jadi contoh kalau kita sendiri pun Terlalu banyak menggunakan bahasa Inggeris ni Betul Jadi Lepas ni Saya rasa kita Kena berhentilah menggunakan bahasa Inggeris Betul-betul Kita kena ajak juga Safina Hilah, yeah. dan so, Kita kena juga ajak kawan-kawan kita yang lain Betul Kalau bukan kita Siapa lagi kan Betul nuri. Ya. Betul Kalau bukan betul. kita siapa lagi ha. Ha. Dah tonton kan video tadi Ha, jadi pastikan gunakan bahasa yang betul tau dalam pertuturan dan penulisan kita. Betul tu, betul tu. Jangan sampai penggunaan bahasa Inggeris tu terlalu berleluasa sehingga kan kita lupa akan bahasa Melayu tu. Betul, kita kan bakal guru, guru bahasa Melayu. Betul, kalau bukan kita, siapa lagi? Siapa lagi? Bye. Eh, bye ke? Bye. Bye. bye.